Assalamualaikum. Hari ini kita akan tengok bagaimana cara untuk menggunakan diamond diffuser. So diamond diffuser ialah diffuser baru yang living dan ia tidak ada secara tetap dalam market yang living Malaysia. Ciri-cirinya ialah ia mempunyai cover yang tertutup sepenuhnya dan cover ini diperbuat daripada polyurethane kukuh. Jadi kalau kita ketuk pun kita boleh rasa kekukuhannya. Tombolnya pula ditutup, langsung tak nampak walaupun kita pusingkan 360 darjah. Sangat sesuai untuk dibuat hiasan rumah sebab orang tak tahu pun sebenarnya ini ialah diffuser. Dan ciri yang menarik ialah ini ialah humidifier, juga atomizer serta aroma diffuser. Jadi anda tak perlu beli gadget yang berasingan dan memenuhkan ruang rumah anda. Pada penutup luaran ada logo yang living di sini. Kemudian kita ada penutup dalaman. Di mana penutup dalaman ini ada lubang udara. Penutup dalaman ini juga ada penghalang percikan. So bahagian ini sangat penting untuk menghalang percikan air daripada keluar. Selain daripada itu, kita juga ada tapak pembaur, okay, tapak diffuser, tempat kita isi air. Dekat sini kita boleh nampak ada ultrasonic plate di dalam tu. Kemudian ada titik merah. Titik merah ini ialah tanda maksimum air boleh diletakkan. Jadi jangan letak air lebih daripada tanda maksimum ini. Selain daripada itu, kita ada dua butang. Satu ialah butang hidup atau butang padam. Kemudian kita ada butang on lampu ataupun padam lampu. Ada satu manual dan juga adapter. Adapternya adalah jenis 3 pin seperti ini. Di bawahnya ada tempat untuk kita letak adapter. Okay, dan juga ada kipas di sini. Plate ultrasoniknya akan boleh menghasilkan gelombang sebanyak 2.4 juta gelombang per saat dan ini menyebabkan molekulnya dapat pecah dengan lebih banyak dan juga dapat disebarkan aromanya ke seluruhan kawasan. Ada 3 mode, iaitu mode tinggi, ia boleh bertahan 4 hingga 5 jam. Mode yang kedua ialah mode rendah, ia boleh bertahan sehingga 6-7 jam. Manakala kita ada mode berkala, 1 minit on, 1 minit off. Jadi mode berkala ini boleh tahan 8 jam. Lampunya ada 11 lampu pilihan. Ia boleh digunakan pada kawasan berkeluasan 323 square feet ataupun 30 square meter. Kapasiti air untuk diffuser ini ialah 160 ml, lebih kurang 1 cawan air, manakala beratnya 900 gram. Jadi kalau anda letak dia agak kukuh dan tidak mudah jatuh. Cara untuk gunakan diffuser ini ialah kita isikan air. So air yang kita boleh gunakan ialah air suhu bilik, boleh jadi air pipe ataupun air suling bergantung kepada keselesaan anda. Tapi memadailah air pipe saja dan isikan air sehingga tanda merah. Selepas isi air, jangan lupa untuk titiskan beberapa titis minyak. Kita tutup dan kemudian kita selaraskan. Bila dia selaras, dia tak boleh bergerak lagi. Pasangkan palam pada bahagian bawah. Pastikan ia masuk sempurna. Jadi yang pertama, mod tinggi. Yang kedua, mod rendah. Yang ketiga, mod selang-seli. 1 minit on, 1 minit off. Di sebelah ini pula ialah butang untuk cahaya. Ada 11 pilihan lampu. Bila kita on sahaja lampu putih. Kemudian kita ada lampu yang dimalapkan. Lampu lilin. Lampu merah. Lampu oranye. Lampu kuning. Lampu hijau. Lampu biru. Lampu biru pekat. Dan juga lampu lavender. Waktu malam, bila kita hendak tidur dan tak mahu cahaya lampu, tutupkan cahaya lampu dan pastikan mode diffuser dibiarkan on. Nah, diffuser anda sudah tersedia untuk anda nikmati aromanya. Semoga anda mendapat manfaat daripada video ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi di masa akan datang dengan diffuser lain pula. Bye, Assalamualaikum.